وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang hormati pengurusi surau dan yang hormati saudara Iman, seluruhnya sidang jemaah muslimin muslimat, mukminin mukminat mu'minat. Rasulullah SAW pernah bersabda, Inna Allah subhanahu wa ta'ala yahtaju ala arba'ati anfus ala arba'ati ajnasil yaumil qiyamah. Wal aghniya bi Sulaiman alaihi salatu wassalam wa alal marid ala Ayyub alaihi salatu wassalam wal abdi ala Yusuf alaihi salatu wassalam wa alal fakir ala Isa alaihi salatu wassalam. Yang bermaksud Nabi Muhammad SAW telah bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berhujah dengan 4 kelompok manusia, dengan 4 jenis manusia pada hari kiamat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berhujah dengan 4 jenis manusia, dengan 4 kelompok manusia pada hari kiamat. Ke atas orang-orang kaya dengan Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, dan di atas orang yang sakit iaitulah dengan Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam, dan di atas hamba, golongan hamba di atas Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam, dan di atas orang fakir itulah Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Di mana hari ini bermaksud di mana tuan-tuan pada hari kiamat besok Allah Subhanahu wa taala akan berhujah kepada 4 golongan manusia lah. Golongan yang pertama, itulah golongan orang-orang yang kaya. Lalu Allah Taala bertanya kepada golongan yang kaya. Dia kata, wahai hambaku, kan, kenapa kamu tidak menunaikan ibadah kepada aku? Kenapa kamu tidak menunaikan tanggungjawab kamu terhadapku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka golongan yang kaya berkata, sesungguhnya Engkau ya Allah, Kau telah mengurniakan kami kekayaan yang banyak, kekayaan yang melimpah ruah. Jadi kami tiada masa untuk menunaikan ibadah, menunaikan salat. Kami tiada masa untuk mengunjungi rumahmu ya Allah, masjid Engkau ya Allah, surau-Mu ya Allah. Kami tiada masa sebab kami ni orang kaya, kami disibukkan dengan urusan dunia. Maka Allah Subhanahu wa taala pun menemplak akan perkataan mereka tadi, tidakkah kamu lihat kepada hambaku hambaku yang bernama Sulaiman alaihi salatu wassalam. Dia merupakan orang yang terkaya di dunia, dia berikan kerajaan dan juga tahta kenabian, di mana para malaikat, jin, manusia semuanya tunduk kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Dan walaupun begitu, dia tidak pernah melalaikan tanggungjawab dia kepadaku, menaikkan ibadah, menaati akan segala perintahku. Itu jawapan daripada golongan pertama. Kemudian dipanggil pula golongan yang kedua. Golongan kedua ini ialah golongan orang yang sakit, orang yang sakit. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada golongan al-marid, golongan yang sakit, wahai hambaku, kenapa kamu tidak menunaikan tanggungjawab sebagai hamba kepadaku, menunaikan ibadah kepadaku? Lalu golongan sakit itu berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, ya Tuhanku, Kau telah mengurniakan kesakitan pada diriku sehingga aku terlantar, hidup aku terlantar, kan, tak mampu untuk bergerak, tak mampu untuk bangun, tidak mampu untuk bekerja kepadamu ya Allah. Jadi kami tak ada masa untuk menunaikan tanggungjawab, untuk tidak ada masa untuk solat, tidak ada masa untuk berpuasa, tidak ada masa sudah sebagainya.
Lalu Allah Ta'ala menempelak golongan tadi. Tidakkah kamu melihat kepada hamba-Ku yang bernama Ayub alaihissalam? Dia telah ditimpa oleh penyakit yang melarat dalam kehidupan dia, sehingga kan anak-anak dia meninggalkan dia, sehingga kan isteri dia meninggalkan dia, tapi dia masih lagi taat kepadaku dan menunaikan segala haknya sebagai seorang hamba kepadaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi golongan tadi malulah Allah Ta'ala. Sebagaimana golongan pertama, mereka lah malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dipanggil golongan yang ketiga, itulah golongan-golongan hamba. Golongan-golongan hamba. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya kepada mereka, wahai hamba-Ku, kenapa kamu tidak menunaikan tanggungjawab kepada diriku? Kan tanggungjawabmu sebagai hamba kepadaku, itulah mengerjakan ibadah, ketaatan kepadaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka golongan tadi berkata kepada Allah Ta'ala, ya Allah Tuhanku, Kau telah menjadikan hidup kami ini sebagai seorang hamba. Kami dihambakan, kami diperbudakkan, kami disibukkan dengan menunaikan ataupun hajat said mana ketua kami. Lalu kami tiada masa untuk mengerjakan ibadah pada-Mu ya Allah, tiada masa melakukan ketaatan pada-Mu ya Allah, tiada masa itu, tiada masa, tidak ada masa untuk mengunjungi rumah-rumah-Mu ya Allah, tiada masa untuk menunaikan segala hajat-Mu ya Allah. Lalu Allah Ta'ala menempelak mereka, tidakkah kamu memperhatikan kepada hamba-Ku Yusuf? Dia telah dijadikan sebagai budak, dia telah pun difitnah dan dimasukkan dalam penjara, kan? Dan macam-macam lagi lah. Dia dibuang dalam perigi, dalam sumur oleh saudara-saudara sendiri, dan dijual sebagai hamba. Tetapi semuanya itu tidak pernah melalaikan dia daripada mengerjakan ibadah padaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetap menunaikan tanggungjawabnya sebagai seorang hamba dan melakukan ketaatan padaku ya Allah Ta'ala. Maka malulah golongan yang ketiga tadi. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil pula golongan yang keempat. Dengarlah, golongan keempat ini adalah golongan yang fuqara, golongan yang fakir miskin. Orang fakir, orang miskin, orang yang tiada apa dalam dunia ini. Lalu Allah Ta'ala bertanya kepada mereka, wahai hamba-Ku, kenapa kamu tidak menunaikan tanggungjawab kamu sebagai hamba kepadaku dengan melakukan ketaatan kepadaku, dengan mengerjakan ibadah padaku? Lalu golongan tadi berkata, ya Allah ya Tuhanku, Kau telah menjadikan kami ini golongan yang fakir, golongan yang miskin, golongan yang tiada apa-apa, tidak ada duit, kan? Susah kehidupan kami ini. Jadi kami tak ada masa untuk menunaikan ibadah pada-Mu ya Allah, tak ada masa untuk melakukan ketaatan pada-Mu ya Allah, kata. Jadi maka Allah Ta'ala berkata kepada mereka, tidakkah kamu perhatikan kepada saudaraku yang bernama Isa alaihissalatu wassalam, Nabi Isa, di mana dia seorang yang miskin, dia seorang yang fakir, kehidupannya susah, kan? Boleh katakan pagi makan pagi dan sebagainya, tetapi dia tidak pernah dilalaikan daripada mengerjakan ketaatan dan ibadah padaku ya Allah Subhanahu wa ta'ala, kan? Lalu golongan-golongan tepat, golongan tadi, maka ditemplak Allah Subhanahu wa ta'ala, lalu mereka dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala dan diazab berdasarkan kepada mereka tidak melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan selagi mereka tidak syirik kepada Allah ta'ala, mereka tidak kekal dalam neraka. Mereka tetap masuk neraka sebab apa? Mereka melakukan dosa besar. Tetapi mereka tidak kekal dalam neraka. Bila dah habis segala kata dosa-dosa dan kesalahan yang dilakukan pada mereka oleh mereka pada hidup dunia, maka mereka akan dikeluarkan satu lagi nanti dan dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. Jadi sekian, begitulah tadi tuan-tuan sedikit peringatan untuk diri saya dan juga kepada tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan sedikit peringatan tadi dapat memberi manfaat insya-Allah kepada saya dan kepada tuan-tuan sekalian. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.